Satu, dua, tiga. Kata nak jadi bilok, mana boleh malu. Dah panggil Mia. Dia cakap dengan siapa tu? Mia, aku kat sini. Kau kat sini? Lah, patut beg sama. Kita akan berada di sini sampai 7E tutup ya. 7E lama lagi tutup. So, kita duduk di sini. Kita pada kali ini memperhentikan pulau penting kita pergi family kita kat sini ada OKU, kurang pendengaran lah. Okay, harap kita semua dapat bagi kerjasama seandainya kalau kita tak nampak so kita besuk-besuk. Kita orang dah sampai dekat Kota Ganu. Mana ni? Na-na-na-na-na Ganu kita. Ganu kita. Kita dah sampai dekat tempat. Lupa track line kita sekali. Okey, sebelah kat. Hai guys. Kami episod kali ni. Begitu. Kita orang dah sampai. Berapa jam kita dah sampai hari? Daripada pukul 9.30 sampai dah sekarang pukul 5 lagi baru sampai. Bontot sekali benda sakit lah kita. Okay, sekarang kita dah nak sampai lah tapi sampai belum sampai lah. Dekat tempat yang tenang. Buat lah 1, 2, 3 tempat yang tenang. Okay. So nak tahu kat mana tempat tenang tu, kita tengok lah. Saya nak tanya kat mana jalan keluar. Okay. Sini? Ha? Kita pergi sana. Oh, betul kita pergi sana. Dia punya takut tu. Ha? Takut.
berapa pulau dah awak pergi? Dua. Satu? Tangku. Satu? Pentian. So apa perasaan? Pernah tak lemas tak? Ada aku. Ada kejadian lemas tak? Tak ada sebab saya duduk tepi, duduk batu macam kedumpung. So trip yang second ni nak buat yang terbaik lah. Dengan cerita perenang negara. Betul eh? Tapi dah lama dah tak buat kerja dulu. Oh. Ni baru nak buat balik. Baru nak kayuh balik lah. Pula lah. Ya. Hey. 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 Ya. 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 Eh, pull out with my squad like yeah yeah yeah. Busy chasing money so blah blah blah. Yeah, we talking age like blah blah blah. No way get back sober. Masih dengar walau tak suka. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands wrong. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream, I'll be your favorite things. We could be beautiful. Okay, sekarang kita di mana? Di kawasan yang tenang. Pakai lemas juga. Aku pakai pantulak lemas macam tu. Dah. Tak ada perabot penyuk. Dalam. Duduk dalam. Kura-kura. Ah, kura-kura. Kura-kura. Kura-kura lagi lama. Aku cakap. Banyak ni. Selamat. Pergi. Air masih minum. Memang cerita ni kau duduk lawa, memang masin lah. Sekarang kita nak pergi hantar life jacket. Jing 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 jing. My life jacket. Terakhir. Sudah hilang. Dah hitam. Lepas tu sekarang ni kita nak ucapkan terima kasih. Kita nak hidup sekejap lagi. Nampak. Dalam keadaan yang panas terik sekarang ni. Cari makan ni. Nak cari makan je. Bujan. Makan Kelate. Dan makan. Makan, cari makan dekat sini.
Okey, dah buat kaki kaki. Ye ye ye, ye aje. Alright, thank you. Oh, dia tak jahit lagi. Oh, jahit 14. Oh. Yang jahit ni. 14. Kalau boleh nak jahit tu. Oh, nak malah. Bege bege.